Yang Maha Mulia Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haj dan Duli Yang Maha Mulia Tengku Pemaisuri Selangor Tengku Pemaisuri Hajah Norashikin, Rashikin ucapan selamat menunaikan ibadah puasa kepada seluruh umat Islam di Malaysia khususnya rakyat Selangor. Menurut Selangor Royal Office, baginda berdua menyeru masyarakat supaya memanfaatkan bulan Ramadan yang mulia ini untuk menanam rasa keinsafan, memperkukuh perpaduan umat Islam serta mendekatkan diri kepada Allah SWT. Pada 17 Februari lalu, penyimpan moho besar Raja-Raja Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad mengumumkan umat Islam di seluruh negara akan mula berpuasa pada Kamis 19 Februari ini. Syed Daniel berkata tarikh permulaan puasa bagi negeri di seluruh Malaysia ditetapkan menurut perintah yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim setelah diperkenan oleh duli-duli yang maha mulia Raja-Raja. Datuk Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari mengucapkan selamat menjalani ibadah puasa dan menghayati Ramadan kepada seluruh umat Islam. Beliau berharap bulan yang penuh keberkatan ini menjadi ruang terbaik untuk umat Islam memperteguh iman, memperbanyakkan amal ibadah serta membersihkan hati dan niat dalam setiap urusan kehidupan. Menerusi perkongsian di Facebook, beliau mengajak umat Islam untuk menjadikan Ramadan sebagai madrasah tarbiyah jiwa, mendidik kesabaran, memperkukuh disiplin dan menyemai kasih sayang sesama insan. Beliau turut mendoakan agar segala ibadah umat Islam dipermudahkan, dikunakan kesihatan, dilimpahi rezeki dan ketenangan serta kebahagiaan. Perbadanan Kemajuan Pertanian Selangor PKPS mengadakan pertemuan bersama Kementerian Pertanian, Perikanan dan Industri Makanan Mafi Sabah bagi meneroka potensi kerjasama strategik dalam hal sekuriti makanan. PKPS menerusi kenyataan di Facebook memaklumkan kunjungan hormat itu diketuai Datuk Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari dan disambut Menteri Pertanian, Perikanan dan Industri Makanan Sabah, Datuk Jamawi Jaafar baru-baru ini. Perbincangan merangkumi aspek pengukuhan rantaian bekalan makanan, inovasi sektor agro makanan, perkongsian kepakaran serta inisiatif bersama bagi meningkatkan daya tahan sistem agro makanan antara kedua-dua negeri. PKPS komited untuk terus memperluas jaringan kerjasama strategik yang mampu memperkukuh ekosistem makanan negara, menjana nilai ekonomi dan menyokong pembangunan yang mampan serta berdaya tahan. Kunjungan itu turut disertai Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan PKPS, Datuk Wira Dr. Muhammad Karim Muhammad Razie bersama delegasi pengurusan kanan PKPS. Januari lalu, PKPS melancarkan Plan Transformasi Agribusiness 2026-2030 atau SED 2030 sebagai strategi jangka panjang bagi memperkukuh sekuriti dan akses makanan dalam mendempani ketidaktentuan global. Datuk Zabida Safar hari ini melapor diri sebagai Datuk Bandar Shah Alam ke-13 menggantikan Datuk Muhammad Fauzi Muhammad Yatim sekaligus menjadi wanita pertama dilantik sebagai Datuk Bandar Shah Alam. Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA memaklumkan Zabida menggantikan Muhammad Fauzi yang dinaikkan pangkat sebagai Ketua Pengarah Jabatan Ketua Pengarah Tanah dan Galian Persekutuan JKPTG di Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Difahamkan majlis angkat sumpah dan pelantikan Datuk Bandar Shah Alam Baharu akan disempurnakan di Dewan Perbandaran Wisma MBSI esok. Semua kegiatan agama dan pembinaan rumah ibadat perlu mengikut peraturan yang sudah ditetapkan pihak berkuasa kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau berkata kerajaan tidak pernah menghalang atau menyekat sebarang kegiatan keagamaan namun ia perlu berpandukan perlembagaan negara. Saudara, apapun kena ikut peraturan. Kita kena kita negara ini negara hukum. Mesti ikut undang-undang. Saya terlibat juga dalam kegiatan-kegiatan dakwah dulu. Tapi kalau orang nampak main nak buat <tuh> dakwah yang mengganggu lalu lintas, dia ikut peraturan. Lah. Buatlah dakwah. Tak ada sekatan sama sekali. Tapi ikutlah peraturan. Itu sahaja yang kita minta. Perdana Menteri berkata demikian semasa berucap pada majlis perhimpunan bersama warga Kementerian Dalam Negeri KDN dan Ihya Ramadan di Putrajaya hari ini. Pada 12 Februari, Perdana Menteri menegaskan bahawa tiada mana-mana pihak berhak mengambil tindakan sendiri di luar kerangka undang-undang dalam isu berkaitan rumah ibadat. Pada 3 Februari 2026, lebih kurang jam 11 pagi, pasukan operasi dari bahagian penguasaan JKDM Bentong paham dengan kerjasama daripada Pegawai Jabatan Alam Sekitar Selangor ataupun JAS telah menahan 8 buah kontena bersaiz 40 kaki di City Hall Yard, Pelabuhan Utara, Pelabuhan Kelang, Selangor. Hasil pemeriksaan lanjut yang dijalankan mendapati komoditi barangan tersebut merupakan kuih e yang dipercayai telah diimport tanpa permit import serta membuat pengikraran dagangan import secara tidak betul dalam borang pengikraran. Rapasan kuih e berkenaan melibatkan jumlah anggaran perat keseluruhan sebanyak 186,737 kg dengan nilai anggaran sebanyak rm ringgit. Mengimportan barangan e-waste adalah merupakan barangan larangan perserang kecuali melalui cara yang diperlukan di bawah e Mujeran 54 bahagian 1 Jadual ketiga Perintah kastam larangan mengimport RM2,000 yang memerlukan kelulusan daripada ketua pengarah alam sekitar modus operandi bagi kes ini di mana mereka telah membuat pengikraran tidak benar dari dalam borang pengikraran dengan mengikrarkan jangan-jangan sebagai koper konsulat bagi mengelakkan keperluan perlindungan daripada jabatan alam sekitar Kesalahan bagi kes ini Di mana kes ini disiasat Di bawah Seksyen 135 1A Akta Kastam 1950 yaitu mengimport apa-apa barang Larangan perlawanan Dengan sesuatu larangan Jika disabitkan kesalahan Untuk kesalahan kali pertama Mahkamah boleh menggunakan Hukuman denda tidak kurang daripada 10 kali ganda Nilai barangan diimpor Atau RM 100 ribu ringgit Malaysia yang mana lebih besar dan tidak lebih daripada 20 kali ganda nilai barangan itu atau RM500 ribu ringgit Malaysia yang mana lebih besar atau penjara tidak kurang dari 6 bulan dan tidak lebih dari 5 tahun atau 20 bulan.